si <applause> الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على إشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقلة من لساني يفقهوا قولي اللهم افتح علينا فتوح العارفين وفقهنا في الدين وعلمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين والملائكة المقربين برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم اشرح بالقران العظيم صدورنا ويسر به امورنا وعظم به اجورنا وحسن به اخلاقنا ووسع به ارزاقنا ونور به قلوبنا وقبورنا يا رب العالمين فاما بعد الحمد لله انتم مسلمين مسلمات يا ندسيل ينادوا الله سبحانه احترامي يا berbahagia datin Raja Andaliza selaku pengurusi RH Center keseluruhan eh, termasuklah a'dha-a'dha ataupun dipanggil apa petugas-petugas pembantu -petugas, ya yang betul-betul lumus yang tidak serik tidak pernah rasa bosan untuk menjayakan program ini dan seterusnya para hadirin muslimin muslimat yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian Alhamdulillah syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala di kesempatan pada pagi ini masih lagi Allah Taala membenarkan kita bertemu di dalam pertemuan kita pada pagi ini walaupun ada yang mengambil kesempatan bercuti ya bermula minggu lepas ya cuti atas sebab maulid ada yang bercuti atas sebab apa nak balik kampung bertemu keluarga jadi mungkin kehadiran hari ini Berkurang itu mungkin sebab cuti itu kot ya. Ya Allah kuliah kita doa kepada Allah SWT. Mudah-mudahan Allah sentiasa mensabatkan rasa kerinduan kita, kecintaan kita kepada ilmu itu tidak berkurangan lah. Walaupun tidak mengunjungi Arhish Center. Ya, boleh mana-mana ya, lah ya. Yang pentingnya kita sentiasa terus belajar Al-Quran. terus menerus dalam usaha belajar ayat-ayat suci Al-Quran. Ya. Kerana Al-Quran tidak pernah ataupun belajar ilmu. ya Apa-apa sajalah. Kita tengok Arya Shinta ini banyak memberi peluang kepada tuan-tuan. Bertalaki Al-Quran. Belajar bahasa Arab. Belajar hadis belajar macam-macam lagi yang disediakan selain daripada itu disediakan juga kelas-kelas apa malam-malam ya ada baca yasin bukan senang kita nak nak istiqomah benda ni ya terima kasih lagi kepada Datin Kita tengok kebajikan yang terlalu banyak ya di situ walaupun kita kata apa dalam kesibukan dia dia bukan tak berkeluarga ada anak juga ada isteri ada suami kan namun kelebihan masanya dia sanggup Luangkan untuk kita semua. Jadi apa kepentingannya melainkan kalau kerana Allah Subhanahu taala dia akan dapatlah kebaikan daripada itu. Insya-Allah mudah-mudahan Allah taala murah rezeki, panjangkan umur, Memudahkan segala urusan mereka orang-orang yang bantu Allah di sudut ayat Quran menyebut intansurullah yansurkum. Kalau kamu tolong Allah, kata Allah, Allah tolong kamu balik. Bersabit akdam aku. Allah akan rasa bersabitkan usaha-usaha kita ini. Perjalanan semualah. Kepada kebaikan insyaAllah. Mudah-mudahan Allah Mudah Ta'ala membalasi kebaikan pada orang-orang yang mengajur kebaikan. Dan kepada orang yang terus berada dalam kebaikan. Terus belajar insyaAllah. Allah merahmati kita semua. Jadi program pada pagi ini insyaAllah tanpa melengah masa kita mulakan dulu dengan بشأن أم الكتاب الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Amin. Hadirin muslimin, muslimat yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Okey, oleh kerana kita masih berada di bulan Maulid ini, kita ambil kesempatan sikit ya untuk berselawat kepada junjungan besar Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita ambil kesempatan berselawat mudah-mudahan ya ilmu yang kita belajar selama ini semuanya datangnya daripada apa sahabat wahyu ataupun apa yang kita belajar pada semuanya datang daripada Rasulullah SAW berkat rahmatnya. Jadi kita berselawat sikit pagi ini insyaAllah. Untuk... Okay. okay. kita tengok selawatnya. kat situ صلاه الله سلام الله على طه رسول الله صلاه الله سلام الله على يس حبيب الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله توسلنا ببسم الله وبالهدي رسول الله وكل مجاهد لله بأهل البعد رياء الله وكل مجاهد لله بأهل البد رياء الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام على ياسين حبيب الله إلهي سلمي الأمة من الآفات والنقمة ومن هم ومن غم بأهل الباد رياء الله ومن هم ومن غماه بأهل الباد رياء الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله على ياسين حبيب الله Tayyib, tuan-tuan dan puan sekalian. Kita dah pun berselawat. Mudah-mudahan ianya mendapat keberkatan lah di sisi Allah Subhanahu Wa Taala dan syafaatnya di akhirat kelak insya-Allah, ya. Kita teruskan pertemuan kita pada pagi ini iaitu pertemuan yang kita nak bicarakan pada hari ini iaitu panduan Imam Ma'mum Ma bagi suri apa memperandusi hukum solat berjemaah ya dalam tajuk pada pagi ini iaitu kaifiat takbiratul ihram ya jadi insyaallah mungkin saya ingat tuan-tuan ha, yang apa yang tidak dapat hadir pada hari ini mungkin kesibukan mungkin tuan-tuan sendiri pun dah menghafal eh, ha, dia punya kaedah-kaedah ataupun takbiratul ihram itu sendiri tuan-tuan dah faham dan sebagainya lah namun eh, kita ulang balik saja saya ni sebagai mengulang semula mungkin kita terlupa mungkin kita uh, tak ingat dan sebagainya lah ya jadi kita ulang balik kefiat-kefiat itu supaya ilmu lagi kita banyak ulang lagi kita ingat ya jadi saya sebenarnya tak puas selesa eh pakai macam naik helikopter ya <laughs> macam naik heli a uh, jadi sebelum ni saya suka pakai yang Uh, tak ada telinga aja namun hilang anak-anak uh, pinjam PDPR tu hilang habis uh, jadi tak ada jadi terpaksa pakai yang macam ni sebenarnya uh, biasa kalau kita buat recording Quran ke uh, record apa pun kita nak dengar suara kita balik ah uh, pakai macam ni kan ataupun naik ke terbang ataupun naik heli lah uh, tak nak dengar bising luar nak menembak dan sebagainya pakai yang macam ni lah uh, dia tutup supaya telinga kita tu tak tak bunyi bengang eh? ataupun kita fokus pada bacaan kita sendiri. Ha, biasa begitulah. Jadi bila satu hala saya cakap tuan-tuan dengar, ke uh, jarang orang pakai begini dia jadi semok telinga ya, orang sepanas panas telinga. Uh, nak habis sejak setengah tu pedih dah telinga kat situ ya. Uh, itu tak apa selesa walaupun nampak nampak macam uh, tu sikitlah ya. Nampak macam uh, hari ni bergaya sikit dengan alat-alat. Pilot dah ustaz. Ya. Yeah? Pilot ni helikopter. <laughs> bagi tindakan dapat terbang jauh sikit insyaallah. Jadi penerbangan kita hari ini menuju kepada ka'syat takbiratul ihram insyaallah ya. Insyaallah kita teruskan kepada perbincangan kita insyaallah kita ambil masa sikit. Oke takbiratul ihram. Ha, ya, takbiratul ihram kita tahu kan. Istilah takbiratul ihram ataupun kalimah takbiratul ihram itu sendiri itu pada kalimah Allahu Akbar. Pernah pun kita bincang sebelum ini. Ya. Pernah pun kita sebut sebelum inilah. Dalam bab rukun, rukun solat yang pertama. Lah, ya. Rukun solat kita sebut ketika mana rukun fi'ali. Ya. Kita bergerak tu. Akad ni uh, sunat. Namun perbuatan itu sunat yang menunjukkan sunat yang yang dituntutlah. So kita buat Jadi tuan-tuan sekalian, kita tengok dulu. Kaafiat takbiratul ihram, tengok pada eh slide tu. Iaitu kalau dalam buku tu disebut masalah yang ke-33, iaitu kaafiat takbiratul ihram. Kaafiat takbiratul ihram ni ialah mengucapkan Allahu akbar, ya dengan mematikan roh. Menurut Ibnu Yunus dalam syarh At-Tambih. Jika seseorang itu menyebut Allahu Akbar. Ya, kita sebut Allahu Akbar dengan dhammah ra. Nah, ini berbaris ra di depan. apa hukum dia? Nanti kita tengok. Jadi takbiratul ihram ni tuan-tuan, perkataan dia tak banyak iaitu Allahu akbar namun tuntutan menyebut perkara itu adalah perkara yang penting ya ia ya, boleh menyebabkan batal boleh menyebabkan solat kita kita dah ihramkan solat kita ataupun kita dah masuk dalam solat ya bila kita sebut Allahu akbar biasa aja lebih-lebih lebih-lebih kalau kita tak belajar ya kita rasa biasa. Lah aku boleh sebut ha, ya bila kita belajar tu kita nampak oh sebut begini tak boleh sebutan begini salah dan sebagainya kita tengok takbiratul ihram hendaklah dilakukan secara yakin ya dilakukan secara yakin dan tidak boleh mendahului ya di situ tidak boleh mendahului mendahului imam secara serentak ha, serentak ya maksudnya Syarat ini dikenali sebagai At-tabi'iyah Jadi istilah dia sebut At-tabi'iyah ini berlaku Ataupun perlakuan Mengikut imam Ya, Namun solat Makmum boleh terbatal Jika Berbuat perkara demikian Aa, Ya, Apa yang boleh batal tu Jadi kita takbiratul ihram Taklah kita yakin dan tidak boleh Mendahului imam dan serentak dengan imam. Kalau kita buat, boleh jadi batal solat kita. Kita tengok. <coughs> Kenapa batal? antaranya yang pertama, dia kata, kalau kita lakukan perkara ini, boleh membawa kepada batal solat kita. Pertama, keseluruhan ya, keseluruhan takbiratul ihram, makruh kita lakukan serentak. Eh, bukan makruh. Keseluruhan Takbiratul ihram makmum Serentak dengan takbiratul ihram imam Boleh menyebabkan Batal Solat kita Contohnya imam sebut Allah kita pun Allah Imam pula Kena ada was-was sikit Allah Makmum Sampai dulu Jadi batal Takbir Imam makmum tadi Ataupun Allah serentak dengan imam. Ha, boleh bawa kepada batal. Ya. Tak apalah boleh ulang balik. Ya. Kalau batal, ya. nanti kita tengok hukum-hukum yang berikut selepas itu. Dan yang kedua. Awal takbiratul ihram. Makmum serentak dengan takbiratul ihram imam. Ha, boleh bawa kepada batal juga. Ya. Maksudnya, awal takbiratul kita Allah serentak dengan imam. Ya. Dengan akhir pun sama imam juga bab sama batal ya dia kata batal tu batal apa batal solat sebab takbiratul ihram ni ya adalah dia membuka ihram ha, ihram kita di dalam solat apa maksud ihram dalam solat niat yang pertama bila kita takbiratul ihram tu niat nak betulkan niat kita kan Allah dimulakan dengan takbir tu permulaan solat Ya permulaan solat. Jadi bila kita nak mula solat, pastikan kita takbir tidak boleh sama dengan imam. Takbir mesti lanjut lambat sedikit uh, daripada imam bila imam Allah, kita pun barulah Allah. Kemudian imam bar barulah kita bar sedikit lambat ya. Sebelum ni kita sebut dah di dalam takbiratul ihram dalam bab uh, rukun perbuatan dan rukun qauli di situ. Ya, namun mungkin tak serinci lah bagaimana kita nak bincang pada hari ini sebab dia melibatkan juga di antara imam dan makmum. Sebelum ni kita bicara tentang individu nak sembahyang mesti ada takbiratul ihram. Ya. Kalau tak mula takbiratul ihram ni takbir maksudnya takbir dan ihram. Bila disambung takbiratul ihram. Maksudnya takbir yang berlakunya ihram mengihramkan maksudnya mengharamkan berlakunya perbuatan yang lain setelah kita mula takbir tadi. Uh, jadi takut kita tak faham maksud takbir tu ihram tu apa dia ustaz. Yang faham akad beginilah. Ha, uh, yang akad itu sunat. Manakala niat tadi adalah wajib. Kemudian perbuatan takbiratul ihram itu. Maksudnya dengan kita sebut Allah. Eh, perkataan Allahu Akbar itu. Rukun Qali itu bergerak serentak dengan sunat diangkat tangan ya kemudian setelah angkat tangan yang kita kata ada yang begini hujung jari sama dengan paras bahu ada hujung uh, jari paras dengan telinga bawah ada yang uh, di depan hujung ibu jari ini bersama dengan paras telinga ada kata mengatakan sama dengan lubang telinga ha ya Allahuakbar ha macam kami pula perempuan Ustaz, takkan nak kak macam tu, nanti bar ke terbalik, terlekuang, tercabut pula terlekuang tu. Ha, uh, ya, macam mana? Jadi, yang perempuan disunatkan, uh, yang rendah beginilah, ya, supaya memudahkan. Ada kita tengok, sengah perempuan dia suar tangan sampai ke telinga. Jadi nak bergerak turun balik susah memadai begini. Ya. Begini, uh, hujung jari ini dengan paras bahu boleh. Ya. Untuk yang perempuan kerana mereka memakai Pakai apa? Memakai uh, telekong. Ada telekong Siti Khadijah yang mahal sekarang ni. Dia ikat dekat sini. Maka tercekik lah di situ ya. Nak suar tangan bagi setuh telinga tu. Ini satu benda pula. Mengganggu kita punya. Uh, apa? Ikatan telekong yang dah comel tadi siap pada rumah. Ya. Bila sampai tempat solat jadi huduh sebab takbir. Ha, jadi kita nak jaga semua-semua tu kan. Maka takbir bagi perempuan mudahnya beginilah ya sekadar paras bahu begitu jadi uh, oleh kerana boleh begitu boleh buat ya memudahkan ya, cara solat namun janganlah angkat keluar pula pada telekung takbir kan keluar tangan walaupun boleh nampak tetapi kita kata lebih baik tertibnya mengikut mazhab dan pandangan mazhab kita sebelah di dalam telekung uh, tak seperti lelaki di luar sebab lelaki tak pakai telekung kan. Jadi dikatakan lagi apa yang boleh dikatakan batal ya. Solat apabila berlaku perkara yang berikutnya iaitu berasa syak pada takbir kita. Sama ada ketika takbir ataupun ataupun ketika mana sesudahnya dan ia berpanjangan. Adakah takbirnya serentak dengan takbir imam ataupun tidak. Dia syak. Jadi kita duduk takbir. Eh? Allah. imam dah bar dah. Kita pun kemudian. Ya, Okey. Duduk rasa syak. Syak lagi ni. Allah. Tadi mula serentak dengan imam ke? Dah turun bar tadi sama dengan imam. Duduk syak lagi. Bila berlaku syak, batal. Ya, kalau syak di dalam rakaat, kalau zon yakin. Zon ni maksudnya kita sangka dan yakin macam kita nak buka puasa ya buka puasa yakin hari tu riuh sekejap atau lepas kan masjid di mana cerah ke kat mana imam Bilal azan awal 2 minit ha dia ganggu juga ya makmum uh, tu dia makan dah buah kurma kita pun pantang azan tu dia buah kurma belum sampai masuk dalam mulut sunnah sunnah apa itu lapar sangat ya sunnah sunnah lah sunnah ni Dengar dulu, teliti dulu Bila bunyi azan, takkan bunyi Allah, terus masuk mulut ha, Baca doa dulu kan Itu sunnahnya tu Ini asal kata azan masuk dalam kurma. Jadi kalau dia Bilal tu syak, boleh Batal semua makmum Yang buka puasa Namun makmum, imam Bila Bilal itu yakin Tempat kita ini, dia tengok pada Jam dia, dia yakin maka dia zon di situ bilal azan walaupun cepat daripada tempat lain 2 minit namun dengan jam yang dia yakin tadi kita dikira termasuk orang yang zon maksudnya boleh tak batal solat buka apa buka puasa tadi ya sebab waktu bukan sama mana-mana tempat kan jam pun tak tepat kita syak macam kita solat beralih sikit teblat boleh kena kita jauh pada kaabah maka aa, boleh ya, harus boleh kat situ kerana kita tak tahu setepat-tepatnya ya bergantung pada dia punya tu saja apa ataupun dipanggil petunjuk dia namun kalau di depan Kaabah memang batal lah dengan sengaja kita alih ke belakang ya dan begitu juga yang berikutnya dia kata kalau yakin takbirnya diangkat selepas takbiratul ihram imam tetapi selepas itu ternyata takbirnya mendahului imam ya maksudnya ternyata isu takbirnya mendahului takbir imam tadi dia kata takbirnya diangkat selepas imam tapi bila turun tadi dia sampai dulu imam tak sampai lagi ha, tu juga boleh bawa kepada perkara-perkara yang membatalkan bater apa takbir dan berikutnya bagi takbir yang nah, takbir yang lain pula yakni takbir intiqalat iaitu yakni intiqal memindah rukun makruh bagi makmum jika dilakukan serentak dengan imam sama juga kita nak pindah rukun ya imam tu tak bergerak lagi ya imam pula musim sekarang PKP Makan banyak ya jadi dia pun nampak dia punya dialah ha uh, samin kata Arab ya nampak berisi sikit. Ha ah, ya gemuklah. Bila berisi dia jadi mengah. Mengah ni tekan takbir tak keluar lagi. Allah. ya. Baru angkat tangan makmum ni cukup sensitif. oh, ah, yang peka. asal kata solat dengan imam tu dia cukup peka. Tapi imam salah tak berani tegur pula. Dia peka dalam sudut nak bergerak. Ha ah, ya nak buat apa cepat-cepat sangat. Tunggulah imam bergerak dulu kan. Allah. Ya. Imam Allah kita bawa Allah ikut susuli kemudian sedikit daripada dia ya, lambat sedikit ini yang saya kata imam tu Allah imam angkat tak bunyi Allah lagi dia dah sampai dulu lah imam ada jenis-jenis imam juga lah kalau macam saya jadi imam Allah serentak bunyi ah saja tangan duduk sini dah setengah imam dia Allah bunyi Allah tangan baru nak angkat Allahu akbar bukan nak kata saya imam terbaik tidak dalam proses memperbaiki ya, ya. dalam ibadat ni tuan-tuan kadang-kadang kita tak tak peka pada diri kita kita duduk tuduh makmum tak peka dengan kita ya kita tak peka dalam hal tu kita peka kita nak bergerak tu Al, ha, nampak al al tangan tu dah duduk sini dah. Jangan sebut al al dah, dah dah baru nak tangan nak naik. Makmum sampai dulu. Ha eh, ya makmum ni peka. Dia orang pula memang kaki racing punya basikal. Exercise hari-hari tu imam ni duk makan je banyak. Sebab pergi jemputan sana sini kan. Asal ada jemputan, ha, makan tak berhenti. Ha, uh, ya, bukan nak tuduh tu imam ya. Ini kita kata kongsi-kongsi je. Kadang-kadang pelajar. Ya? Bukan orang lain saya pun sama lah. Dalam hal ini kita proses memperbaiki. Dalam memperbaiki maknanya kita suluh diri kita. Perbuatan kita dalam solat. Ya? Adakah aku buat begini makmum tak mendahului aku? Adakah aku buat begini makmum tak tak terlebih cepat daripada aku? Sebab apa? Dengan sebabkan kita Allah. Baru tangan nak naik makmum. Hmm, dulu. Ya, angkat tu tak apalah takbir, takut Allah makmum rukuk dulu daripada imam, ya. Dalam hal itulah kita sama-sama memperbaiki ibadah kita. Ah uh, ya. Yang saya sebagai uh, orang terpenceramah lah, ya. Buat yang membuat pencerahan ini orang itu patut buat dulu barulah orang lain ikut. Betul tak? Nak jadi makmum ni pun kena tahu. Uh, itu kita cerita dah lapan perkara. Makmum sebelum jadi imam. Eh, lima perkara, ya. Sebelum jadi apa sebelum pada belakang imam tu dia kena tahu 5 ni. Ha, ya nanti kita sebutlah. Okey. Jadi dalam hal itu dia kata apa? Takbir takbir yang intiqal mengubah rukun ini daripada berdiri kepada rokok, rokok pada i'tidal, i'tidal pada sujud, sujud pada antara dua sujud. Kemudian daripada sujud berdiri kembali. Itu dia panggil takbir intikal Ini mengubah meminah-minah rukun. Mak, makruh bagi makmum jika dilakukan serentak dengan imam. Eh, dalam hal ini dia kata makruh. Kerana takbir rukun itu, takbir meminah rukun itu, dia tak seperti mana takbir ratul ihram. Kerana takbir ratul ihram yang empat tadi. Kalau serentak tak boleh sebab dia mengihramkan. Ya, membatalkan segala kerja-kerja kita yang lain. Contohnya bila Allahu Akbar anak lintah depan banyak-banyak ibu-ibu, banyak-banyak juga bapak-bapak. Ha, kalau makmum di belakang saya duk perhatilah ya, dia tengok orang buat anak, dia duk tak puas hati dah orang buat anak ke masjid. Jadi bila dia takbir tu, Allah tengok-tengok anak kan, hey, dia sungit. Dia takbir tadi dia main Ya ya, dia dalam hati duk tak puas hati ya. Allah tengah-tengah tu budak lalu. Hey, duk belakang. Ah marah dekat budak tu. Jadi dia takbir itu untuk apa tadi? Belum bersedia. Ya. Belum sedia kerana dia nampak budak. Macam kita lah kat rumah Allah Masa kita Allahu Akbar tu anak ada saja panjat kerusi. Masuk main air. Tembak lagi kita tak bagi salam dia kulung main air sampai habis. kita kat solat eh nak cepat je habis ni. Kalau habis sakit ha. Tengah solat tu, nak cubit dah. Tunggu habis sembahyang je nak pergi cubit anak dia. Ya. Nah, nak marah lah. sebab, -sebab apa? Jadi sembahyang kita letak kat mana tuan-tuan. Jadi sebab itulah takbir tu memang kan? Ihram ni maksudnya macam kita pergi haji lah. Bila pakai saja ihram, kita boleh lagi langgar ihram dia. Melainkan dengan membatalkan dengan cara yang dibolehkan. Ah ha, kita nak batal ihram macam mana? Mestilah habis tawaf, habis sa'i, tahlul, baru selesai. Kalau sahaja saja cabut, ah, aku nak batal tawaf pun. Bukan orang tahu pun boleh nak batalkan ihram ya tapi jawab dengan Allah Taala takut ada yang orang pergi Mekah tuan-tuan sampai sampai ke Mekah dia kata dia tak tahu dia buat perkara yang tak sah ya balik lama dah tujuh tahun dah ya Allah dia kata nak bayar macam mana nak bayar balik <coughs> ya nak bayar balik fidyah tadi ya? sebab dia tersalah tujuh tahun dah dia dah balik rumah dah duduk bersama dengan isteri ya dan benda tu membatalkan ihram kita dengan dengan kita buat tadi buka, tak sah balik sini baru kita sedar belajar-belajar balik ya Allah macam kita sembahyang rupanya mendahului imam uh, dalam takbiratul ihram serentak dengan imam boleh bawa kepada batal ya kita tak tahu bila kita tahu sebelum ni duk imam dengan imam tu aku lebih dulu pada dia ya Masa tu baru kita sedah Allah batal rupanya. Ya Allah, takutnya, takutnya, takut. Ha, itu sebab bila kita habis-habis semangat, kita tengok ada orang tambah lagi 4 rakaat. Kadang-kadang dia kodok, dia bimbang. Solat dia tak sah. Perkara ini kecil nampak tapi melibatkan sah dan tak sah. Bila kita yakin rata tak sah, kena wajib kodok. Kalau tidak, jadi kata tak dan dah nak kodok Ustaz. Upah orang boleh dah buat solat apa. <laughs> Upah orang tolong solat kat kita banyak fidyah. Boleh ke macam tu? Selagi kita hidup, tak boleh. Ya, Wajib kita kena kodok balik ya? atas kekurangan itu. Maka dia kata makruh jika dia mendalu mendahului imamnya sebanyak sekali. Ya sekali. Perbuatan tersebut adalah haram dan solatnya tidak batal. Nampak tak? takbiratul ihram tadi takbiratul takbir intiqalat tadi dia tak tak jadi batal solat tetapi jika dia buat sekali ya jika dia mendahului imamnya sekali perbuatan itu adalah haram bila haram ni tuan-tuan makruh pun imam syafi'i kata menghilangkan pahala yang banyak ya uh, ya makruh makruh. Eh, makruh ni dipanggil khilaf aulah kita buat satu perkara yang makruh contohnya antara dua sujud jari lebih pada pada lutut macam tu oh ni kepala lutut ni jari kita lebih sampai macam tu khilaf aula dia panggil ya, eh, pahala dia kurang Eh fadilat duduk antara dua sujud dengan perbuatan kita hilang pahala fadilat tak dapat pahala Juma'ah ah, tu dapat jadi kena bagi sama-sama dengan kepala lutut oh begitu antara dua sujud kita lebih dah Hmm, tak peduli pun sambil-sambil mengantuk banyak sembahyang at-tahiyatul mubarak. Baca pun tak faham pun kan. Kadang-kadang kita baca rabbil fil warhami wajib. Ni baca macam kita baca budak-budak dululah. Ya, eh? cuba kita ambil perhatian sikit dalam kita letak tangan begitu sama dengan lutut rabbil firli. Bagi kau waktu itu kita pujuk Allah Taala ya Allah. Aku sedang mengentuk pintu keampunanmu. Rabbil firli. Ya Allah ampunkan dosa aku. Ya. Doa lah tu. Warhamni dan rahmati aku. Oh, kita bicara tentang antara dua sujud kan. Wajiburni. Ya, wajiburni. masa saya budak-budak tu, -budak, -budak oh, wajiburni sebab tu du antara dua sujud tak jubur. Maka sebut jubur ni, jubur aku. Ha, bukan jubur maksudnya. Wajibur ni, aku, Ya Allah, dari perkara-perkara aib yang telah aku lakukan. Lindungilah. lah tutup aib aku. Kita minta sampai lah solat begitu. Tu Nabi ajar tu. Tutup aib aku ya Allah. Kalau kau buka aib aku ni ya Allah, muka ni tak tutup mana ni. Tak laku supak kata orang Kedah ya. Malu. Belakang depan baik pijak semut tak mati. Belakang bohong bagi doa. Ha ya. Kalau bahasa-bahasa orang Kedah begitulah. Ya, jadi nak menunjukkan solat kita pasti Waktu itu kita cuba munajat Rabbighfirli apon dosaku rahmati aku tutup aib aku ya Allah warfa'ni angkat darjatku ya Allah warzuqni ruzqikan aku ya Allah wahdini dan beri hidayah tunjukmu pada aku wa'fu'afini dan sihatkanlah aku wa'fu'ani dan ampunhatu imghazali tambah yang kelak ya kena baca sampai yang ketujuh tadi sudah cukup wa'afini cukup. Nak tambah lagi wa'fa'an ni boleh tak? Maka mahal itu mahal doa nak tambah pun tak apa, tak tambah pun tak apa. Ya, eh, jangan sampai marah ke Imam Ghazali pula. Siapa Imam Ghazali nak tambah-tambah lah semayang? Ikut sunnah Nabi. Iyalah mahal doa ya boleh tambah. Cuma kita faham yang tambah ini kerana aku nak juga apa selain pada sihat wa'fu Wa anni ampunkan dosa aku pula ya Allah ya. Jadi tuan-tuan sekalian, itu doa. Jadi perbuatan kadang-kadang kita tak ambil berat pun, tapi hari ini dah kita faham, dah kita mula buat, kita pun dah mula nak nak tawajuh pada Allah. Tawajuh ni nak nak fokus pada Allah, solat bukan main-main lagi. Dulu kalau imam Allah, imam tak sampai kita dah sampai dulu dah. Kita takbir dulu lagi, kita bar dulu pada imam. Ya, hey, imam as so, kita dah sampai dulu ya terlajak sebenarnya jadi dah kita tahu takkan nak buat lagi dia kata kalau sekali pertama makruh dan haram eh, bukan haram makruh dia kita mendahului iman sekali dikira haram ya perbuatan itu adalah haram solatnya tidak batal tetapi kiranya dia mendahuluinya sebanyak dua kali ke atas secara berturut-turut solatnya itu terbatal walaupun takbir intiqalat takbir memindah rukun. Ha ya, takbiratul ihram memanglah jelas. Tapi takbir yang melibatkan dengan pindah rukun pun kalau sekali tak apa, haram. Haram ni haram qot'i yang melibatkan dosa ke. Ha ya, kita tengok bagaimana kata Nabi keadaan ini adalah bersandarkan kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bagaimana kata Nabi an Anas bin Malik radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qaal inna al imamu li bih ya kata Nabi hadis yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik Rasulullah sallallahu pernah bersabda mengatakan inna ma sesungguhnya hanya senya ju'ila al imam dijadikan imam itu li bih iaitu untuk uh, hanya untuk diikuti bukan untuk kita sendiri-sendiri ya bila bersemayam sebab satu minggu lepas imam degil makmum kata imam subhanallah ya imam tahiyat pertama dibuat dalam rakaat pertama makmum tak boleh ikut sebab makmum sedar bukan makmum terlupa kalau makmum buat juga makmum batal imam tak batal tapi makmum yang sedar, makmum berdiri. Ketika berdiri itu, makmum tegur imam. Subhanallah, imam degil. Subhanallah, imam kerah kepala. Subhanallah, ikut suka aku. Ah, imam buat begitu. Ya, boleh tak? Kata Imam Nawawi, boleh. Sebab apa? Terbatas makmum ketika menegur imam di dalam solat. Boleh. Ya, Makmum boleh tegur imam dan imam boleh buat kerah kepala. <laughs> saya buat kerah kepala, buat degil, buat apa buat kepala sendiri ya. Ha, jadi boleh sebab makmum nak tegur terbatas namun makmum kena tunggu imam tu sehingga bangun. Ya, imam tu dah bangun, imam tu mungkin turun hak kali kedua sejak lagi dia kata yang ketiga. Ha, ya, jadi kita berhati-hati. Ha, bila yang ketiga habis saja kita imam tu bagi salam, kita pun berdiri terus dan berdiri tegur pula subhanallah imam buat kering juga. Ha, dia kata ni aku imam eh, ya? aku bukan menteri. Kalau menteri aku tak kisah. Ya, apa boleh cakap macam-macam dalam parlimen. Kata kat aku ya, dalam semayang, lantak aku. Ya, lantak aku lah ya. Jadi dia ada kuasa hebat ketika semayang. Walaupun yang tegur tu satu soh, satu baris, tiga baris, lima baris, Lala satu masjid. Subhanallah. Mustahil kalau satu masjid tegur imam yang salah tadi. Uh, kita kata imam kata aku betul. Satu masjid ni semua salah. Mustahil lah. Ya. Mesti imam itu ada buat salah. Ha, ya. Jadi imam tu buat degil. Kata imam Naui boleh juga. Dia nak buat kerah kepala di situ. Ha, jadi tuan-tuan. Baik tak payah jadi imam. Ha, buat keputusan tu. Sebab apa? Kalau nak buat, buat kerah kepala macam tu. Ya, ya. Itulah manusia kadang-kadang. Dia bawa sifat yang ada di luar sampai ke dalam solat. Uh, ya. Yeah. Sampai saya semayang di kampung saya. Dan setelah kita umur belasan tahun. Ya, yeah, sahabat saya seorang lagi dah meninggal dunia dah. Ya. Yeah. Kerana dia menyertai apa Daesh uh, di apa di Syria balik-balik terus masuk dalam lokat meninggal dunia. Uh, jadi masa kami bersama dulu solat dengan seorang imam ni, imam ni memang jenis tak boleh tegur. Uh, ya, yeah. kalau tegur sikit dia marah. Jadi hari itu dia pijak tak cicak jelas-jelas lekat di tapak kaki. Ya, maka apa jadi? Ya, imam kita dah nampak wajib kita tegur, imam tu dah batal, maka makmum tegur subhanallah. Dia buat tak tahu. Ya alhamdulillahi alamin. Subhanallah. Ar-Rahmanir Rahim. Dia ni tak tak ada kerja lain nak cari salah aku. Ni hati dia tu lah. Imam tu. Maliki yaumiddin. Dia tak ada kerja lain nak tegur juga. Eh, makmum ni pun tak puas hati, boleh bergerak ke depan. Kita bergerak langkah. Tapi jangan langkah berlari. Langkah satu, dua, agak sampai sama imam. Bagi syarat. bagi syarat. Cuit. Jangan cuit macam tu. Eh, batal. Jangan cuit macam tu ya. Eh, Kau Kurang-kurangnya ni, tangan kita ni sentuh di tangan kanan. Tapi macam saya sebut minggu lepas lah, kena bersedia. Bersedia sebab apa? Mungkin ditumbuk oleh imam yang tak puas hati. Ini ha, ni jenis kelakar kepala ni bukan kira. Ya. Yeah? Mungkin dia tumbuk, mungkin dia marah, mungkin dia sepak dan sebagainya lah. Kita bersedia juga. Uh, kalau imam dia mengamuk buat pelik-pelik kan, masuk wad yang pergi tegur ni. Ya. Yeah? Jadi dia pun treat imam. Imam tu tak tumbuk. Tapi imam tu pusing belakang. Salah kat mana? Semua kalau aku sembahyang, semua salah. Maknanya dia simpan hak lama-lama dulu. Hari ni dia lepas geram. Itu oh, ha, perangai manusia. Salah ke mana? Asal kata aku imam, semua salah. Hei. Ha, oh, dia, hei itu dia pergi semayang. Kat belakang. Bukan nak cek kesilapan dia. Ya, dah habis-habis maya. Assalamualaikum. Mohak ganti dia tadi ni. Alah, nampaklah. Tak cicak di tempat kaki. Oh, tak cicak. Oh, banyak dia nak cover malu ya. Ha, <laughs> nah, inilah perangai manusia. Jangan bawa begitu tuan-tuan ya. Jaga baik-baik kita semayang ni mendidik akhlak bila takbir tu ihram mula tu mengihramkan mengharamkan kita segala niat yang buruk segala perkara perbuatan buatan yang batalkan solat dengan sengaja dan apa sahaja kita kena berhenti sebab tu Allah sebut fawailul lil musallin wailah celaka wa eh, neraka wail bagi orang-orang yang sembahyang eh orang sembahyang neraka wail alladhinahum an salatihim sahun. Siapa dia? An Orang salatihim orang-orang yang ah uh, ya, an perkataan an itu sendiri dihurai oleh ulama mengatakan sebelum sembahyang pastikan selesai segala kerja-kerja kita yang membawa kepada dalam sembahyang kalau nasi belum nide. Jangan letak dulu kalau nak semayang contohnya lah. Ya. Jangan tinggal api yang sedang hidup ketika kita nak semayang ni. Kita waktu itulah nak perangkat lauk tinggal atas dapur. Kita pun Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu, Allah. Api tak tutup. Ha, nak berhenti tak boleh. Macam ni? Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Mulalah kita baca dengan kelang kabut. Ha, sebab tu saya cerita minggu lepas juga makmum kadang-kadang boleh jadi yang muafiq boleh jadi masbuk makmum yang masbuk boleh jadi muafiq ya kenapa rakaat pertama dia masbuk rakaat berikutnya dia muafiq dengan imam yang makmum muafiq pula dia masbuk ketika rakaat yang ketiga ketika mana ketika imam itu terlepas ketika imam baca laju daripada kadar bacaan hari-hari biasa Tiba-tiba dia Alhamdulillah. Dia sedap-sedap baca Alhamdulillah. Rokat ketiga Imam dah rokok. Baru dua ayat. Waktu itu makmum boleh rokok terus ikut imam. Dia kira dia masbuk ketika itu. Ya, walaupun padahal asalnya takbiratul iran sama dengan imam. Muafiq. Tapi jadi masbuk kerana imam itu sendiri. Ya, dia tak tutup sukhita dia. Dia tak cabut daripada kenderaan dia. Akhir tu, dia semayang. doa ketiga. Allah. Terlupa ambil. Ha, ni imam tu sendiri membawa amalan-amalan. Sama lah. Imam ni macam makmum lah juga. Ya? Kadang dia lupa, kadang makmum lupa. Baik, kita tengok lagi. Kesimpulan yang boleh kita dapati daripada hadis Nabi SAW tadi. Mana kata Nabi SAW menyuruh supaya seorang makmum mengikut imam yang telah masuk mengerjakan solat seorang imam pula dikira telah masuk ke dalam solatnya apabila dia menyempurnakan takbiratul ihram ya makmum pula yang takbiratul ihram mendahului imam ataupun serentak dengan imam maka seolah-olah dia telah mengikut orang yang belum masuk ke dalam solat dan solatnya juga dikira batal oh ha, ya itu penting jadi Sebenarnya syarat ini bukanlah merupakan satu syarat yang mutlak, ya, bukan syarat yang mutlak, ya, bukan syarat yang yang mutlak. Terdapat beberapa pengecualian yang boleh kita sama-sama ambil faham, ya. Pertama, seseorang mengakat takbiratul ihram, akat takbiratul ihram dengan tidak berniat mengikut imam dalam takbiratul ihramnya itu, ya. dalam solatnya. Tiba-tiba dia berniat menjadi makmum kepada orang lain. Bukan imam yang ada di situ ya di hadapannya ha? yang baru bukan dia, dia, nak ikut imam yang sedia ada tu nak, nak ikut dengan imam yang baru kemudian dia mengangkat takbiratul ihram solatnya dikira sah dia angkat serentak dengan imam hak yang selalu tapi dia bukan niat nak ikut imam tu ya dia nak ikut yang ni yang seorang lagi pernah jadi tak kita masuk-masuk imam tu dia nak ambil uh, imam dia nak bagi salam dah. Uh, ataupun imam dia nak ambil dia pun nak ikut imam yang ni lah Allahu akbar maka sah solatnya. Ya. Dan begitu juga yang kedua, dia kata seseorang memulakan solat secara berjemaah. Kemudian dia berpindah mengikut jemaah yang lain. Contohnya dia mengangkat takbir untuk ihram tadi. Kemudian imam yang berhadas sedang dia tidak mengetahuinya, begitu juga imam yang tidak menyedari keadaan tersebut. Apabila imam tersebut sedar tentang keadaannya, dia pun beredar dari tempat Semayang tadi dia bersuci. Kemudian setelah mengangkat takbiratul ihram makmum tadi tida, tidak masuk ataupun makmum tadi masuk berjemaah dengan imam tadi. Boleh ataupun dia kata dia nak ikut yang tak batal tadi. Ha boleh juga ya dalam hal itu. Baik tuan-tuan sekalian, kita sambung sikit. Jadi kita tengok dalam slide ni. Okey rukun qauli kita balik sikit takbiratul ihram ni dia ada di situ berlaku rukun qauli iaitu ada lima. ya dalam kita sembahyang rukun qauli ni kita tengok wajib disebut dalam takbiratul ihram ya rukun qauli <coughs> yang melibatkan takbiratul ihram Yang melibatkan rukun bacaan Fatihah itu rukun qauli sebenarnya ya yang lain Uh, yang ada rukun-rukun fi'li dan sebagainya. Jadi rukun qawli yang melibatkan rukun. Yang melibatkan kena baca. Jadi disebut di sini ada lima perkara. Pertamanya wajib disebut. Wajib kita sebut. Kalau tak sebut tuan-tuan, pergi-pergi. Macam saya bicara hari itu. Kita pergi-pergi ke RNR kita ikut belakang makmum tiba-tiba imam ikut ibu ikut belakang imam tiba-tiba imam makmum yang ramai tadi yang mengikut imam tu semua tak bunyi takbir dia sah tak solat kita ha kita yang mai lewat solat kita batal kenapa bagi mereka tak batal mereka tak batal kenapa ha kita tanya balik eh kenapa mereka tak batal kita je batal kerana makmum dan imam kumpulan tadi itu mereka adalah orang bisu. Kalau orang bisu jadi imam sama-sama dia solat tu sah. Mereka takbir tapi tak keluar suara. <coughs> Faham ya? Ha, mak takbir tak keluar suara maka sahlah Allah. Kita ikut belakang tak sah. Semayang di belakang orang bisu kena takbir mereka tak kita dengari. Walaupun mereka sebut sama-sama jemaah dia boleh. jadi maka disebut di sini wajib disebut Allah sekurang-kurangnya Allahu akbar. Angkat tangan, angkat tangan tu adalah sunat. Kemudian ya. wajib ada miming yang kedua. Sekurang-kurangnya ada miming macam orang bisu tadi adalah tu. Ya. Maknanya memberi syarat kepada orang-orang yang takbir tadi. Ha, maknanya Sekadar mana kekuatan bunyi takbir tadi Yang kata telinga kita dengar Dengan yakin kita sebut Ini penting Orang lain tak dengar Kita sahaja kita yakin Mulut kita ada maimi Kita dah sebut Tak perlu pun orang sebelah kita dengar Nampak orang sebelah kita ni Kadang-kadang Kita takbir tu sampai Makan takbir dia Telan takbir dia ya sampai tahap bunyi hebat ah, ganggu orang sebelah dia tu eh, aku pun tak takbir kuat macam kau tu bisi apa sampai macam tu ya kita ingat oh tu hak betul aku tak telinga dengar telinga dengar bukan telinga kita telinga orang sebelah ah, Allahu hebat, itu bukan dah sembahyang itu makmum kata kata budak-budak kan kita sembahyang seorang-seorang dah ada makmum belakang kan jadi menakutkan Ha, membimbangkan mengganggu orang-orang sebelah. Jadi kita maimi sebut. Ah ha, maknanya mulut bergerak. Dalam keadaan maimi mulut tadi itu kita yakin dengan telinga kita kita dah sebut benda tu. Kekuatan itu sekadar yakin kita. Jangan sampai bunyi suara. Allahu akbar. Boleh tapi kalau aku seorang dirilah kalau dalam jemaah jangan bunyi yang kuat. Sekurang-kurangnya telinga dengan maknanya sekadar suara angin yang tak bunyi takbir yang kuat mengganggu orang lain dan makmum imam situ sendiri. Yang ketiga wajib ada suara. Suara tu yang kita yakin itulah suara takbir kita. Bukan suara yang Allahu akbar. Oh yang sampai eh ni makmum imam rokok kan makmum sebelah yang takbir ni ya. Yang keempat sebut mestilah betul. Jangan sebut bagi salah. Ya, kalau kita sebut salah Allahu Akbar, ha, nanti kita tengok kesalahan tu dekat mana ya. Mesti didengar dengan dengan telinga kita. Yakin ha, lima rukun qauli yang kata lima ini wajib ada pada rukun qauli kita. Kalau Fatihah tak ada lah. Alhamdulillah. Ah ya tu tak campur dengan Wahwas makmum tu sendiri. Alhamd. Alhamd. Alham kita dah sampai Ar-Rahman Ar-Rahim Malik Yaumiddin dia dah, alham kita ulang balik ikut dia. Ya kana alham. Dia alham kita alham balik. Eh dinasiratul alham. Eh nak semayang ke nak mai doa alham alham di sini. Saya rasa nak marah ya. Rasa nak marah. Mayar di rumahlah. Duduk lautan Semayang seorang. Doa alham alham bila nak habis kan. Nak marah dia begitulah keadaan contohlah ya ada berlaku-berlaku di tempat-tempat kita kadang-kadang makmum jemaah datang jumpa saya ustaz saya nak tegur macam mana dia duk am nyam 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 dia baca macam makan nasi tuan-tuan nyam -tuan. nyam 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 eh kami nak tegur tak boleh bukan kata makmum tu saja dengar dia duduk dia soft pertama tapi nuh Sepuluh orang hujung dengar sampai kat saya. Buat macam mana ni. Hari tu ada kuliah. Maka kebetulan dia ada sekali. Eh kalau nak semayang tuan-tuan. Takbir ke nak baca rukun tu. Tak perlu kuat-kuat. ah -kuat. ha, tegur lah. Ya tambah-tambah. kita pula baca tak semacam orang lain. Ha, ya? Orang lain baca Alhamdulillah. Rabbil Alamin. Sekali saja selepas. Ar-Rahman Ar-Rahim. Sekali saja. Ini Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dah lah macam makan cugam gitu kan. Ini takbir apa ni. Semayang apa ni. Ya? Jangan buat macam tu. Saya bimbang hari ni tak nampak dah wajah dia di masjid. Eh, dia sakit ke. Dia pindah kampung ke. Dan tak semayang di masjid tu dah sakit hati kan imam tegur dia. <laughs> Bukan niat nak mengutuk dia. ya, Bukan nak sebab nak bagi dia faham ya tapi tak tahulah dia ambil perasaan terasa hati wallahu alam kadang-kadang orang ni eh, sakit sikit nak marahlah. padahal dia buat tak kena juga ha, uh, Itu perlu tu ya perlu kita ambil faham di situ yang begitu juga seorang lagi bunyi macam kuda tuan-tuan ya habis sembahyang Jumaat hari tu bunyi ih. Eh! dalam sembahyang bunyi macam tu serabut la ilaha illallah dia nak sembahyang kan nak buat bunyi kuda eh, bunyi macam huh? Bunyi macam-macam. Eh -macam. kuda, ada, macam apa? Kaldai pun ada. Ini nak sembah. kita pun bagi salam tu sampai terlajak ke belakang tengok siapa oh, hak hujung tu kan. Assalamualaikum. Sampai makmum tu ustaz. Hari ni jauh bagi salam biasa sama parah bau je. Ni sampai terlajak pusing sikit kan. Jadi plastik man pusing ke belakang sikit sebab apa? nak tengok siapa hak punya oh, macam kebau macam kuda tu pun tak selesa makmum ya kawan-kawan dia sebelah tak selesa Semayang. kena belajar ya hmm. jangan bawa tabiat kita huduh sangat sama juga imam tu sendiri dia pakai mic tiba-tiba buat break break angin ya <laughs> tengah-tengah sembahyang ada yang alhamdulillahirabbil alamin oh, oh kenyang Dah tahu nak semayang, tak usahlah makan dulu. Waktu tu lah nak makan. Angin pun keluar kok mulut. Waktu tu Ya? Alhamdulillahi Alamin. rahmanir rahim ah. Sampai tujuh kali, tujuh kali. Ah, ah, ah. Ya Allah. Kata Imam. Oh, eh. tak ada orang. Ah, masa kedai kata, -kata luk-lak. Luk -luk semua. Lepas tu nak tegur macam mana ni? Ha dah ada kuliah tu kita tegur lah jangan lolak sangat Iman pun. Ha ya dia pun tak puas bunyi dah sekarang ni. Ha, dia dah semayang dia. oh, uh, oh, uh, uh, ya. Yeah. Makmum pun sama. Oh. Uh, oh. Uh, uh. Bunyi dengan suara-suara sekali. Padahal keluar angin je pun ya yeah. tak perlu suara pun kan. Yeah. Ha tentu ada macam tu lah. Kalau tak ada jangan buat. Jangan dok reka-reka pula. Ya. Oh. Ha uh, uh, tambah angin lagi. Kalau tak bunyi boleh tak? Ha, bagi keluar angin saja. Yang ni tak apa pakai mask, dia seorang je yang busuk, orang lain tak tahu kan. Ni sampai oh, uh, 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 tambah lagi. Kita dengar rasa geli geleman. Ya. Ah ha, tu tak kira lagi kadang-kadang terkeluar hingus jatuh atas baju. Ya. Lepas tu dia pegang pula. Allah dia pegang. Dah dah sebelah aku. Nanti salam mesti dia nak salam lepas sembahyang. Kita pun bagi-bagi salam. Aduh sakit perut keluar awal. Nanti salam dengan kahak dia tu tak sanggup ha ya kita pun tengok tak sanggup lagi aku salam denganmu sebab apa ha dia pegang ke hak berani nak buat tu. kotor ya ha ini perangai manusia ketika di dalam solat lolak macam luak luak daripada solat jadi terlalu kotor jadi jaga-jaga sebab Allah apa mengajar kita nabi ajar kita dalam solat tertib bila takdir tu ihram tu membatalkan segala perkara luklak tadi Allahu akbar nak sedawa pun tahanlah ha, kalau imam dinas nak sedawa ni cari ubat angin bagi banyak sikit ha ya makan jus NGO ke apa ke ya yang boleh banyak halia banyak lalu dia buang angin ya ha jadi tuan-tuan kita belajar kat situlah untuk tertib dalam solat kalau luklak tu sampai ketua sampai kita dewasa pun akan terbawa-bawa perkara yang sama. Baik, kita terus lagi. Sikit lagi. Eh, kat mana pergi dia? Kita tengok slide tadi. Okey, seterusnya wajib ulang kembali takbir yang tidak bersuara. Ha, maka takbir yang tak ada suara tadi, wajib kita ulang balik suaranya. Allah. Cukup. Kalau makmum yang tertib lagi tak nak ganggu orang sebelah sampai tahap. Dia yakin dah suara angin tu pun kira suara lah. Ya? Yeah supaya jangan ganggu orang. Dalam solat ni bukan nak tunjuk kita handal. Kena pula suara kita bis. sedap sikit Quran ya kan. Allah. Oh ah, kan makmu oh, sedap ni. Kalau jadi MC bagus. Eh? Ah, jadi janganlah sampai bunyi suara. Orang sebelah boleh perasan jadi MC lah. Apa? Nak jadi imam ke. Bis bagus. Oh, ah, kawan ni pun habis ni. Nak, nanti jadi MC boleh. Kawin anak, anak saya minggu depan sebab takbir ya Allahu akbar sedap best ya kan baik kita teruskan lagi uh, maksudnya nah ni Imam Nawawi sebut jika seseorang bertakbiratul ihram ya dengan beberapa takbir dengan berniat memulakan solat pada setiap kali takbir maka dia dia dikira masuk ke dalam solat dengan takbir ganjil dan keluar dari solat dengan takbir yang genap lihat kitab Nihayah uh, Muhtaj ya. Disebut di sini bahawa orang yang takbir sekali dia batal. Takbir ni maksudnya lafaz takbir tadi. Angkat ni niat sunat ya. Allah Allahu akbar. Ya angkat tu sunat maka takbir tu penting. Allahu akbar. Ya. Maka yang sekali dia batal dia ulang kali kedua kali kedua tu kira takbir mesti ganjil Satu, tiga, lima, tujuh, sembilan, sebelah kali takkan nak buat sebelah kali takkan nak buat tiga kali kita jadi dua kadang-kadang jadi tiga ya was-was kadang-kadang jadi empat kadang lima kata Imam Nawawi dalam hal ini dia kata batal solat orang yang takbir genap dia mesti ganjil Allah oh tak boleh jadi ni Allahu Akbar. Hak kedua tu kita ingat yakin dah. Tapi hak perbuatan kedua itu dikira batal kerana dia genap. Kita tengok lagi penjelasannya. Namun jika seseorang hanya berniat pada takbir yang pertama. Dia niat bertakbir dengan Allahu Akbar. Niat dah. Okey dah. Aku nak semayang zuhur empat rakaat ah, kena Allah. Kemudian dia melakukan sekali lagi takbiratul ihram tanpa berniat maka solatnya tiadalah batal. Ha, tadi orang terkejut eh takbir dua kali batal. biasa tiap kali saya buat dua kali saja. ha jadi halusnya imam nawawi menilai dalam perkara ini imam nawawi kata namun jika seseorang hanya berniat pada takbir yang pertama dia niat ni usolli fadazuri al-ma'muman lillah Allah akbar kemudian dia melakukan sekali lagi kerana uh, apa dia rasa macam uh, mendahului imam dan sebagainya ataupun dia takbir tak sempurna maka niat yang pertama dan yang kedua tu diulangkan balik eh? perbuatan takbir tadi eh, takbir berniat maka solatnya tidak batal ya eh? melakukan kali kedua itu bukan dengan niat di kali yang kedua niat yang pertama perbuatan saja yang kedua tu maka perbuatan takbir yang kedua itu dianggap sebagai zikir saja ya eh? sebagai menambah eh, keyakinan pada takbir bukan bukan diniat pada takbir yang kedua niat yang pertama yang kedua itu sebab dia rasa eh, jadi dia buat yang kedua, yang kedua tu kata Imam dikira zikir. Ya. Fa lam yanwi bitakbiratith thaniyah wa ma ba'daha so, iftitaha ya wala wala dukhula wala khurujan sah dukhuluhu bilula wa yakunu bil baqi takbirat dhikran la tubthiru la tubthulu bihi as-salah. Maksudnya situ. Jika dia takbir, dia tidak berniat ada takbir yang kedua. Ha, ya, sama ada niat memulakan ataupun masuk ke dalam solat, maka sah solatnya dengan takbir yang pertama. Dan takbir yang lainnya dianggap sebagai zikir. Ianya tidak membatalkan solat. Nah, sebab apa? Kalau mengikut yang awal tadi dia kata takbir yang kedua batal. Ya, mesti jadi ganjil yang ketiga. Kalau begitu Allah, Allah Tiga lah sebab ustaz kata yang tiga tu baru masuk ganjil. Rupanya kata Imam Nawawi yang pertama tadi kita dah niat. Jadi ada penghalang, gangguan, takbir tak selesai. Niat yang pertama situ maka diulang yang kedua itu dianggap sebagai zikir. Nak meyakinkan lagi takbir tadi. Ya, bukan nak membatalkan dan nak mula yang kedua. Nak mula diniatkan takbir pada Hak yang kedua tadi. Hak pertama dah niat dah. Usalli. Semua kan Allah. Ya, yakin. Allah. Akbar. Yang kedua tu yakin. Ya. Jadi yang kedua tu dikira zikir. Bukan diniat pada yang kedua. Ya. Dia yang pertama. Boleh? Ha, ya. Angkat tangan dulu baru takbir. Ataupun angkat tangan. Dengan takbir. Itu sama-sama kan. Ha, maksudnya sini dia tanya. Angkat tangan dulu ke baru takbir ataupun angkat tangan dengan takbir itu sama-sama maksudnya Allah asanta jadi sebut sini ketinggian kedua-dua tangan yang sebut tadi kan bagi perempuan lelaki sebagainya sebut ni ketinggian kedua tangan ketika mengangkat itu ialah hujung jari kedua-dua tangan berbetulan dengan paras telinga yang atas, yang kedua ibu jari kedua tangan berbetulan dengan paras bahu, paras lubang telinga. Ya, permulaan takbir maka memulakan mulakanlah mengangkat kedua tangan dari bawah manakala ma, masa meletak kedua-dua tangannya itu adalah harus bersamaan dengan selesai mengucap takbir. Faham? Maknanya kita nak takbir dia serentak Allah bar, sampai bar tu serentak harus begitu ya yang serentak jangan kita buat terasing pula ya ataupun sampai tangan dulu bar tak sampai lagi ataupun bar dulu tangan tak sampai lagi ha, ya okay, kita tengok sikit ha, nak takbirnya hak tu yang kita nak cari-cari ya tadi jalan-jalan yang membatalkan takbir ya maka solatnya tidak sah Sabda Nabi SAW, Salu kamar a'itu munu salli, Salatlah seperti kamu melihat aku salat. Disebut oleh Imam An Nawawi dalam syarh Muhazzab takbir tidak pernah didengar melainkan dibaca dengan wakaf. Allahu Akbar. Ha, kita balik pada pernyataan awal tadi ya. Nih, maksudnya tambih. Menurut Ibn Yunus syarh dalam syarah tambih dia seseorang itu menyebut takbir dhammah. Allahu akbar. Dia sebut baru-baru batal solat dia. Sebab kata Imam Nawawi dalam dalam apa dalam ini dia sebut dalam syarah Muhazzab dia dia kata takbir tidak pernah didengar melainkan dibaca dengan waqaf. Maksudnya tak pernah dengar sini dalam hadis Nabi SAW, Nabi takbir tak pernah bunyi Allahu akbar. Nabi tak pernah bunyi dhammah di hujung dia. Eh, melainkan Nabi waqaf Allahu akbar. Ah ha, begitu. Boleh? Jangan ada buat tambah-tambah. Jika ada yang memanjangkan sebutan alif pada Allah, eh, Allah ataupun Allahu akbar. Kalau Allah alif pada Allah itu ataupun pada akbar, maka solatnya tidak sah kerana sebutan itu mengubah maksud kata-kata itu kepada maksud pertanyaan. Apa maksud dia? Allah. Tambah alif ke Allah. Jadi adakah Allah? Begitu juga akbar. Akbar. Ya? Maksudnya adakah paha besar? Tak boleh. Takbir itu akan jadi batal. Otomatik dan takbir Semayang tadi tak sah. Kena takbir semula. Ya, kita sebut Allahu Akbar. Tak boleh. Ataupun Allahu Akbar. Batal. Yang berikutnya, jika ada yang menambahkan alif selepas tak ha, Biasa berlaku kan? Allahu Akbar. Ha, ya, kadang-kadang imam dia seronok, dia takbir panjang. Ya. Allahu akbar. Ada sonok imam tu faham tak dia buat tu kenapa? Kalau orang sebelah Hijaz tuan-tuan ni kalau kita pergi ke Mekah ya, kita pergi Mekah kita sembahyang di Masjidil Haram. Kadang-kadang imam dia ataupun ada panggil apa tu? Uh, yang duk tambih selalu Mubalir dia, Mubalir dia sebut macam mana? Allahu akbar. Makan dia bunyi seperti Ah, <Sess> macam panjang ak. Ya. Kalau lah dia terbiasa dengan budaya dia begitu, wakiyai dia, maka dia tak niat nak menambah, maka batal. Tak batal, ya, tak batal. Macam kita lah. Kalau tiba-tiba pergi ke Turki, Turki ni nampak macam orang Arab, tapi bukan Arab ya. Allah wa <tuh> dia cuba cebar. Kaf dia dicah, macam mana? Maka takbir dia tetap sah, so, ya, dia tak batal solat dia ya begitu juga kalau kita di sini Allahu akbar. Oh terkejut kita kan. Meletuk-letuk bunyi dia. Bukan sebab orang Jawa, bukan sebab orang orang Kedah ya. Allahu akbar. Oh terkejut. Ah uh, solat dia tetap sah tak batal lagi. Dia kata jika ada yang menambahkan alif akbar. Ah uh, ya ba tu sama ada dengan hamzah. Ha uh, akbar, akbar ya ataupun atas ataupun di bawah akbara akbari maka solatnya tidak sah kerana kata-kata ikbar tadi itu dengan hamzah berbaris di bawah iaitu bererti haid darah haid ha kita dah cerita dulu maka batal mengubah makna ha ya kita tak perasan benda tu kadang-kadang dan satu lagi memberi erti Akbar juga kepada makna gendang. Sesiapa yang menyebut kata-kata itu dengan sengaja, nescaya, dia menjadi kafir. Kalau saja-saja nak mainlah, syirik kafir. Dan berikutnya, jika ada yang mengulang ataupun menggetarkan rok eh, pada kebar tu, maka solatnya sah kerana dia tak mengubahkan maksud kepada kata-kata. Allahu akbar. Oh, ha, terlajak sebab begitu. Ada juga, ya. Saya tidak pernah. Ada ha, dia biasa cakap begitu orang Indonesia, ya, orang Jawa. Ya. Tidak pernah berkata. Ha, jadi ber, ber, dia pun oh akbar, ah ha, terlajak ya. Getaran itu tak bererti dia menama huruf, ya. Dia sekadar terlajak kepada getaran huruf-huruf. Dan begitu jika imam mengakat takbir dengan mana-mana cara yang salah itu, maka makmum tidak harus Menjadikannya sebagai imam Jadi makmum Sengaja buat begitu Imam Jika seseorang itu Mengangkat takbir ihram Tanpa suara Dengan makmum Maka eh, Tidak eh, Makmum Tidak mengenalinya Maka dia tidak Boleh diikuti Itu uh, syarat dia eh, Kalau kita tengok Makmum takbir Imam tu Kita pula tak kenal dia Dia ni memang Bukan bisu ni Saja-saja je ha, Maka tak boleh Ikut dia jika imam mengangkat takbiratul ihram tanpa niat, maka solat para makmum nyesah kerana niat itu perkara yang sulit sama ada seperti hadas. Ya? Jika imam mengangkat takbiratul Allahu Akbar sedangkan dia terlupa mandi wajib. Uh, ya? Nabi pernah jadi dulu kan. Uh, oh, tak mandi wajib. Berhenti mandi. Itu uh, tu yang pendapat mengatakan makmum tunggu sehingga Nabi datang balik. Uh, Nabi datang balik, Nabi takbir sekali lagi nak menunjukkan di situ bahawa imam sahaja boleh takbir dua kali makmum boleh boleh makmum boleh dua kali lah maknanya imam juga contoh ni dia kata peringatan kepada imam-imam ya -imam. ada kat sini ha ni tak apalah kita kita takbir takbir solat jenazah ya <coughs> seperti mana apabila makmum masbuk mendapati imam sedang solat hendaklah dia terus mengangkat takbiratul ihram baca Fatihah selepasnya dan seterusnya menyempurnakan rukun solat diri uh, solat dirinya yang lain sebagaimana yang seharusnya menyempurnakan masbuk, makmum makmum tadilah a uh, makmum tak boleh ikut imam solat jenazah kerana solat jenazah solat yang tidak ada tidak ada rukuk jika makmum masbuk mengangkat takbiratul ihram Ibu -ibu imam mengangkat takbir yang kedua Solat jenazah Solat selesai takbir pertama Maka hendaklah dia ikut mengangkat takbir Bersama imam ni bak solat jenazah tadi kan Baik uh, Saya ingat 4 minit lagi kita berhenti Okey Sebagai peringatan kepada kita lah Makmum ke imam kan Imam lah terlebih utamanya Dia kata seseorang imam apabila berlaku Kerosakan di dalam solatnya khususnya pada takbiratul ihram Allahu akbar dia takbir dia terlupa atau tersilap niat dia nak sebut solat asar nak sebut solat zuhur tapi tapi dia sebut solat asar Allahu akbar solat fardhu asar Allahu akbar dia nak solat zuhur maka bagi dia jangan jangan panik macam mana ni dia kata Jangan pusing belakang bagi tahu makmum, eh hey, takbir lain. Kerana mengangkat tangan membatalkan imam-imam di belakang makmum di belakang adalah perkara yang tidak boleh, ya. Contohnya begini, dia kata jangan menyuruh makmum yang sudah berada dalam solat membatalkan solat dan mengangkat takbir untuk orang semula. Bahkan cukup bagi imam sahaja yang mengulanginya. Ya. Apabila apa yang perlu dilakukan imam tadi mengangkat takbiratul ihram eh, ataupun bertakbiratul ihram kali kedua sekadar didengari oleh dirinya sendiri. Ah eh, beralasan tadi contoh macam nabi nabi sembahyang Allah oh, tak tak junub, tak mandi junuk ya. Eh. Dia mandi makmum tunggu. Ya. Yeah. Nabi datang balik sembahyang terus dalam suasana yang sama ikut balik ya maknanya boleh takbir dua kali bagi imam ya. okey jangan pusing belakang membatalkan takbir makmum yang makmum dah masuk solat imam suruh batal tak boleh jadi imam apa perlu buat imam takbir perlahan oh, oh buat lagi. Allah nah, jadi boleh ya Imam boleh imam sahaja boleh takbir dua kali ketika itu. Makmum tak kisahlah makmum sebab dia tak ganggu dengan orang yang ikut dia jadi imam sahaja. Kenapa? Hal ini kerana perbuatan mengangkat tangan itu boleh menimbulkan keraguan dan uh, dalam kalangan para jemaah. Imam takbir Allah. Allah. Tadi makmum dah. Ha, jadi sah ke tidak? Macam makmum pula mendahului imam. Ha, dalam hal ini imam diharuskan takbir dua kali. Boleh dua kali. Ya, jangan panik. Buat kalang-kabut pula ya. Sehingga dia suruh makmum eh takbir lain takbir lain. Ha ya tak boleh membatalkan begitu sahaja solat bila dah di ihram. Wallahu alam. Sekadar itu untuk takbiratul ihram pada hari ini. Ya. Untuk sekadar itu dulu untuk takbiratul ihram ingat tuan-tuan faham kot ya. Tak berat sangat. Cerita-cerita ringan saja. Tuan-tuan adik-beradik -tuan, -adik, ya. Tentang bab takbiratul ihram. Taklah menjadi satu keberatan untuk faham ya takrif-takrif -ta pun takrif yang bukan yang berat bukan dalam bahasa Arab bahasa Melayu dan juga contoh-contoh pun contoh yang ringan dan mudah ya yang supaya kita dapat takbir dengan betul ya Allahu akbar ya jangan panjang dia ya, dia boleh dibenarkan sampai beberapa rakaat sampai uh, sampai 16 rakaat 16 harakat Allah orang yang was-was boleh takbir sampai 16 harakat. Ya. Allah. Tu dia orang sebelah. Oi, cukuplah. kan <laughs> lama ni. Macam kungfu dah tu itulah sebab ada orang was-was. Bagi orang was-was boleh sampai tahap itu. Tapi boleh maksudnya bukan mesti. Boleh sahaja, bukan mesti sampai ya bagi imam dan makmum yang tidak waswas -was, takbir yang tidak ada harakat itu adalah takbir yang lebih afdal Allah ya sekadar itu sebab tu tuan-tuan pergi Mekah tengok imam Mekah takbir macam mana tak ada macam imam di Malaysia Allahu akbar kau Kurang kau nampak harakat juga tu kan Allahu akbar tak ada di Mekah Allahu akbar takbiratul ihram Tengok Imam Mekah. Allah. Ha, dia jaga betul. Sebab Tak fuas, takbir yang tidak ada harakat itu lebih afdal. Bukan yang panjang itu afdal. Ya. Kita ingat yang panjang itu lah afdal. Tengok Imam tu Sedap dia baca takbir pun macam itu. Sedap. Allahu Akbar. tu usah lagu lah. Ha, jangan duk tambah lagu pula pada takbir tu ikhram. Nak memanjangkan takbir. Tidak afdal ya bila tak afdal ni dia panggil khilaf aula ya menjadikan perkara itu hilang fadilat takbiratul ihram hilang fadilat dia jangan saja-saja nak buat dia reka boleh kan sebab dia tak faham rupanya takbir yang lebih afdal yang tidak ada harakat Allah. Nah, jadi kalau tuan-tuan Usalli fardu saja ke sembahyang fardu Zuhur Allah. Nak takbir lagi, nak terjemah lagi, nak oi, oh, ya, jati tu ya Allah. Akbar. tujuh harakat. Ha, orang sebelah saja bilang hari ni tujuh esok berapa pula? Allah. Hmm, hari ni 12. Ya, jadi tuan-tuan kena jagalah benda-benda yang macam tu. Sebab kita tahu tapi kita buat. Ataupun kita tak tahu, kita buat jadi yang tak tahu buat mungkin ada kemaafan yang tahu buat mungkin sengaja hilang fadilat fadilat solat solat yang serba cacat jadi kita nak solat yang sempurna sebab tu kita heran aku semayang. aku doa tapi doa tak tak pernah Tuhan terima minta apa minta apa sebenarnya minta nak jadi orang yang cantik ya kita tak sakit kita sihat cantik ke lah tu nak cantik jadi macam Anilofall uh, semua susahlah juga kan uh, <laughs> sebab apa dia keturunan mamak Pakistan ha uh, ya yeah. orang Melayu nak bagi hidung terpacak macam Pakistan jenuhlah ada orang tu padahal mazhab hanbali uh, sujud bagi mereka anggota hidung itu termasuk termasuk anggota yang tujuh tadi kena nah kita mazhab syafi'i kita hidung tak termasuk anggota yang wajib sujud. Ha ya, kan kenalah dengan kita. Hidung kita pun pendek aja. Ha ya, tak sampai tinggi kan. Jadi kita sujud kena sikit-sikit pun tak apa, tak kena pun tak apa. Ha ya. Jadi dalam hal itu kita nak bagi secantik itu kita minta tak dapatlah. Ya. Tak dapat. Jadi apa yang Allah bagi itu yang kita dapat, itulah cantik untuk kita. Ha, sebab tu Nabi kata, Allah kata dalam hadis uh, itu, anak inda zanni abdi aku bersama sangkaan hamba kepada aku maksudnya aku bersama hamba yang sangkaan mereka kepada aku kalau kita sangka baik pada pemberian Allah semuanya baik kalau kita sangka buruk pada pemberian Allah semuanya buruk semua nak pakai kereta Ferrari semua mana ada duit ya cukup dengan kereta saga saja ya sebab apa sejuknya sama ya kita bukan nak racing atas jalan atas tujuan dan hala tuju kita pakai. Orang yang mampu, pakailah. Sebab bagi dia, mungkin lebihan kewangan. Ya, boleh belanja, tak ada masalah. Harus bagi dia. Kita pun kalau ada kelebihan, boleh kita belanja. Yang kita kekurangan, perlu. Ha, apa lagi kita nak minta ke Allah? Ya, ya Sebab penghujungnya tak ada jalan lain. Semuanya nak masuk ke tanah. Nak mati. Jadi syukur. Apa yang Allah bagi. Ha, jadi apa kita, kita faham, jadi kita duk kata aku minta macam-macam tak dapat. Tak dapat apa? Allah bukan tak bagi, nak bagi saja. Ya, eh? cuma kita sangka apa pada Allah. Apa yang kita minta itu kadang-kadang tak sepatut kita minta. Ya, eh? kita nak minta macam-macam yang pelik. jadi tentulah kita kata tiba-tiba kita pendek Ya Allah tinggikan aku. Mana boleh tinggi? Genetik kita pendek. Contoh kan? Ya Allah kuruskan aku Usaha nak bagi kurus puasa tak pernah pun ya macam mana nak kurus betul tak begitu juga ya Allah janganlah datang uban di kepala aku ha, kata apa oh, orang yang kedoktoran sikit dia kata sebab perut banyak angin kepala mudah uban oh ha, kita pun Hai, angin tu apa dia ya jadi dalam hal itu sunnah sunnatullah Allah bagi itu semua dah cantik Ya, kita kata khinzir ataupun babi tak pernah marah Allah cipta dia babi ya maknanya dia kata aku redha saja ya jadi kalau manusia duk tak puas hati dengan apa yang Allah bagi ha, ya? jadi kita malu dekat khinzir tu ha ya malu dekat binatang itu dia pun tak pernah kecewa dengan ciptaan Allah padanya jadi mudah-mudahan apa yang saya sampaikan menjadi apa ilmu untuk saya dululah amalkannya dan pada tuan-tuan kalau manfaat ambillah sebagai panduan dalam hidup kita ni yang lemah sentiasa apa mencari satu jalan untuk membaikinya insya-Allah. Kadaitulung untuk perbincangan pada tengah hari ini wallahualam. Ya. Yeah. Ada satu soalan ke dua soalan untuk kita tutup pertemuan pada hari ini insya-Allah. <coughs> Saya dah badan. Ya. Uh, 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 saya keliru sedikit kalau macam okey uh, kita baca niat kemu uh, bahasa Arab. <coughs> niat ya. niat ke Melayu tu di dalam hati. Kita tak boleh sebut berbunyi kan? Ya ya ya. Okey lepas tu baru kita angkat takbir, betul? Ya. Okey uh, uh, kalau macam tu betul lah. Maksudnya je tadi Kata, okay. Kita sebut niat usali uh, Fada Maghribi Semua tu yeah. Lepas tu dan, uh, Kemudian kita baca dalam hati niat dalam bahasa Melayu dia Betul kan? Ya yeah. Uh, kemudian baru kita angkat takbir Bukan waktu takbir tu kita baca, uh, kita niat dalam hati bahasa Melayu tu Ah uh, Okay okay Faham Ha, ha, ha. soalan saya tu saya keliru di mana di mana uh, kita nak nak uh, uh masa bila okay, nak agak. sebut yang <laughs> tu ha. Uh. okey baik baik Okey beginilah. lafaz niat ini bagi kita sebab tu kalau kita mazhab kita sebagai qasad, ta'arud, ta'ayun. Ada tiga kan? Qasad, ta'arud, ta'ayun, ya. Jadi dalam mazhab kita lafaznya itu sunat di sisi Imam Syafi'i. Ya, Imam Syafi'i kata sunat. Lafaz niat itu sunat. Ada tiga mazhab yang lain tidak perlu lafaz. Mazhab lain pada syafi'i, Hanafi, Hambali, Maliki dia tak perlu lafaz niat itu di diulang semula. Jadi ya, Dr. Zul ke, ataupun dalam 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 apa tu kitab-kitab Imam Nawawi pun dia kata lafaz niat itu boleh diulang semula ya. Kerana ia nak mengukuhkan daripada mulut jatuh ke hati. Nampak betul tak? Orang yang kita cinta, orang yang kita suka, kita sebut di mulut maka daripada sebut itulah jatuh ke hati rasa cinta pada dia begitu juga dalam hal takbir apa kita bila sebut usolli maka jatuh ke hati aku nak sembahyang fardu fardu zuhur zuhur empat rakaat empat rakaat imam kena makmum kena Allah taala ya jatuh ke hati jadi sunat diulangkan sunat diulangkan diulangkan lagi sunat diulangkan lafaz tadi di sisi mazhab Al Imam Syafi'i rahmattullah alaihi ya bagi dia sunat kita lafazkan kembali kerana nak mengukuhkan niat kita namun niat yang asal niat yang asal sebenarnya al asal niat itu kita buat wuduk daripada rumah nak pergi solat Zuhur berarti niat dia tu perjalanan tu niat pergi solat Zuhur di masjid tiba-tiba sampai masjid usolli fardhal asri Allah tadi nak bayar zuhur aku sebut lafaz niat Asal kata ulama sah kenapa ulama kata boleh kata sah kerana ketika itu dia niat nak lafaz nak dia niat memang solat zuhur cuma tersebut lafaz jadi lafaz niat itu bukan niat niat di hati lafaz ini di mulut ya contohnya kita dipaksa oleh orang-orang kafir eh, kafir boleh sebut saya kafir mulut sebut hati tak redha hati tetap Islam mulut saja sebut ya jangan suami pula tipu isteri dia kata saya sayang awak nombor satu pada hati saya orang lain ha ya satu orang yang berpoligamilah berhati-hati ya dia banyak mencurigai suami isteri pertama isteri kedua kedua dia, dia sayang sebenarnya. tapi bila berjumpa kedua-dua tu hak ni paling dia sayang jumpa seorang lagi hak ni lah paling dia sayang kan jadi lafaz di mulut tak boleh tak boleh di di apa diterima sebenarnya ya. Yang asal niat itu yang diterima. eh, saja aku sembah zuhur dan jalan nak pergi tu. Sampai-sampai tu mazhab Hanafi dia tak tak, tak ulang lagi lah Dia terus Allah Terus rokok. Kita duk usalli, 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 usalli. Kawan saya kena tarik baju, suruh rokok. Duk usalli, usalli, usalli. Bila nak semayang? Ha, ya? sebab dalam kaedah usul fiqh disebut juga atalafuzu binniyati qabila kull ibadatin ibadatin mustahab maksudnya lafaz lafaz itu dengan niat menjadikan setiap ibadah itu jadi mustajab ha, maksudnya kita menambah yakin daripada lafaz yang kita sebut itu apa yang kita nak buat maka niat sebenarnya di hati Lafaz itu sekadar menyokong, men menceritakan apa yang kita buat itu lebih yakin. Jadi mazhab kita syafi'i pegang bahawa niat itu sunat. Melafazkan niat itu melakukan semua perkara adalah sunat. Ya. Sebab itulah sunat jangan kita pandang rekeh. Bagi mazhab syafi'i kata sunat. Bila sunat melafazkan kembali, maka jangan kita pandang lekeh dan remeh kepada perkara-perkara yang sunat. Kerana kata Nabi, la la tahqiranna min al ma'rufi syai'a. Jangan remeh ataupun pandang rendah kepada uh, pada sesuatu sunat ataupun perkara-perkara ma'ruf. Saya pernah cerita kepada tuan-tuan kan. Kerana ada seorang riwayat dalam satu hadis Nabi ketika dia nak mati, dia nak mati ni nak meninggal dunia. Tiba-tiba Allah tayang balik sesuatu amalan baik dia buat dulu ya dia nampak macam biasa saja datang datang seorang peminta sedekah ya nak minta baju baju raya ni buruk dah ni PKP tak ada duit nak beli kita pun ha PKP zamanlah tapi berlaku pada sahabat Nabi begitu datang seorang minta baju masa dia hidup dulu dia bagi baju yang dia dah pakai datang seorang lagi datang pada dia minta roti dia bagi separuh dia tak bagi semua datang seorang lagi ya, yang minta pada dia apa uh, datang seorang lagi dia nak pergi masjid tengok-tengok dia pergi orang itu dia pimpin ya separuh jalan saja tak semua jadi bila saat-saat nak mati Allah tayang jadi dia lafaz alangkah pada hari itu aku bagi yang baru dia menyesal tu Alangkah hari itu kalau aku bagi semua roti itu. Ha, ya? Yang ketiga. Alangkah kalau saat itu aku boleh tiap-tiap hari pimpin orang ini. Ha, nah, kita tengok orang sakit, kita tolak ke tepi lah. Ya? Padahal kita kena pimpin dia, pujuk dia, jalan dengan dia. Ya? Kena rahmat Allah Ta'ala dia. Dia kata, rasa menyesal. Kalau aku bagi semua hari tu hari ini, banyak Allah balas kat aku. Kalau hari tu aku bagi separuh rasa satu roti dekat dia, dia kenyang sebab roti tu hari ni nikmat aku banyak. Kalau aku bagi baju baru yang aku tak pakai hari tu, hari ni aku mati tak pakai dah pun nak ambil. Alangkah. Ah oh, nampak Allah tayang balik. Padahal perkara itu taklah sampai tahap wajib bagi kan. Harus sahaja. Tetapi perkara yang Nabi pesan tadi, La tahkiranna minal ma'rufi syai'ah. Jangan kita pandang lekeh pandang remeh kepada niat. Ha. saya mazhab Hanafi, saya ikut hadis Nabi, sunnah. Tak buat apa usolli usolli tak kosok ta'arud tayun, ta ya. Jangan. Imam Imam Syafi'i meletakkan perkara itu sun sunnah. Kalau kita ulang balik sunnah. Benda yang sedikit tu kalau lah hari tu aku lafaz dengan betul, hati terima solat aku tentu khusyuk. Solat aku mesti diterima. Tapi kerana hari tu aku tak buat begitu, Hari ini aku terazab ya Allah. Ha, silap kita lah. Ya Allah alam. Mudah-mudahan terjawab lah ya. Jadi bat, bat niat ni kita jangan pandang remeh lah. Jadi tak, maksud niat tu niat di hati. Bukan di di mulut. Di mulut itu lafaz kembali sunat diulang balik. Nak mentayunkan. Kita buat solat apa. Ya? Ta'rutkan. jelas balik. Kita nak buat fardu apa. Ya, nak kosot balik kita nak niat ni datang nak solat apa oh. ya Allah Allah mudah-mudahan terjawab dah ya uh, tadi puan Zailina ada buka mikrofon saya tak pasti kalau dia nak tanya ke apa uh, puan Zailina ada kan dia ada uh, puan Zailina atau puan Maria? Uh, puan Maria nak bertanya okey Assalamualaikum ustaz saya nak tanya sikit Uh, ya, uh, ya. macam mana hmm. kalau kita terlajak niat? Bak kata kita waktu tu waktu maghrib tapi kita terniat isyak. Macam mana nak membatalkan tu? Oh. Uh. maksudnya kita dah turun takbir tak uh, kita dah, uh, dah sebab waktu maghrib. Ya, yeah. uh, waktu maghrib usolli fadhur maghribi tapi tersilap baca usolli fadhur isyak. Aduh hmm. macam mana kita nak batalkan tu set? Uh, dia begini, uh, itu sebab kalau kita tengok dalam syarah muhazzab Imam Nawawi pun dia ada sebut begitu. Maksudnya usolli kita datang tadi nak solat Zuhur. contoh saya bagi kan. Ya. Kalau begitu juga Maghrib. Usolli fardhu Maghrib Isya'i. Pada solat Maghrib. Lepas tu kita buat Allahu akbar dalam keterlekaan itu tangan kita dah takbir, takbiratul ihram dah berlaku dah sampai di perut kita. Maknanya dah berlakulah takbiratul ihram dan tayah bersama imam ya. Jadi betul. oleh oleh kerana kata kata Imam Nawawi hati kita masih niat solat apa maghrib. Ha, kan. Kita datang tu memang wuduk untuk pergi maghrib dan wuduk tadi pun memang kita nak pergi solat maghrib cuma tersasar. Ah ha, Kita tersasul ya. Ha, betul tersebut, betul. Tersebut maghrib Aisyah sebab apa? Sebab waktu itu mungkin dalam perjalanan kita bercakap-cakap, kita dengar radio, kita apa semua masuk-masuk hilang fokus sikit pada lafaz niat. Tetapi niat tetap maghrib, kata Imam Nawawi solat tadi tak perlu diulang balik lafaz tadi ya. Maka kekalkan benda yang sama, solat tadi kira sah. Solat tadi kira sah sebab lafaz niat itu sebab tersasar. Tersasul, kita boleh kembali balik niat yang sama. Maksudnya aku memang solat nak solat maghrib ah kan tapi tersasar ah, lidah tersebut Aisyah. Ha, jadi kalau belum takbir lagi solli okay, fardhu okay, isya okay. eh maghriblah oh ha. solli fardhu betul balik sebenarnya lafaz niat itu lafaz itu sunat niat itu wajib faham kan okey lafaz okay, okay. sunat jadi kalau kita ulang balik dia meyakinkan apa kita nak buat hmm. namun niat kita masih maghrib lafaz sebut isya maka dia tak bercanggah sebenarnya cuma tersasul sahaja maka niat tetap berlaku solat tadi maghrib juga sebab kita akan solat tiga rakaat kita tak akan buat empat kan kecuali dia tengah Betul. Allahu akbar mayam lah. ha, dia ubah sedangkan dia sembahyang maghrib batal sebab dia ubah niat tapi niat dia saya sembahyang maghrib ni cuma lafaz niat saja tak apa kata imam nawawi dalam hal itu teruskan tak perlu ulang kembali takbiratul ihram yang kedua kerana dikira takbir itu sah sebab dia niat solat maghrib cuma tersasul lidah sahaja. Wallahu a'lam. Okey. So, okey, terima kasih Ustaz. Nah, ya, ya. Sama. Okey, satu lagi kok kok ada. Kita nak berhenti dah. Kesian kat sahabat kita ada dalam kereta apa dah tu. Tanya ah, ya. semula puan tanya. Zailina ada nak tanya soalan ke atau tertekan sebab ada buat banyak pergerakan tu. Ah, bukan. Ah. Jadi rasa tu aja ustaz. Ya, kesian sahabat-sahabat kita. Ada yang tengah dalam kenderaan, nak berhenti tak gamak ya. Hmm. Eh tak apa tuan-tuan sekalian, itu uh, baik kita tahniahlah kepada tuan-tuan yang hadir. Yang tak hadir sebelum ni kita sampai juga uh, 100, 200 kan, 100. Tak apalah uh, kita kata dalam hal ni kesibukan, sekolah pun dah mula buka kembali. Kita pun dah bersemuka di luar lah. Jadi mungkin dalam talian supaya ini akan jadi kurang balik bagi saya sebenarnya dalam talian ini salah satu jalan memudahkan orang untuk belajar. Sebenarnya ya. jadi kalaulah bersemuka tu berlaku, kita boleh teruskan lagi secara dalam talian pun kerana dia menghubungkan dari yang jauh menjadi dekat dan dapat bertemu dengan ilmu yang dia nak cari. Ya, kalau dari Ceras, dari Kedah, dari Perak nak datang dalam nak belajar di Bukit Julu tu tak berlaku lah. Ya, mesti dalam talian dia boleh sampai ke sana. Jadi mungkin program ini dapat diteruskan seperti biasa dan mungkin dah buka sempadan ini kita makin sibuk. Jadi itu yang sebab ada yang belajar dalam kenderaan, ada belajar dekat pasaraya, ada yang belajar dekat macam-macam lah. Bila kita pandang benda itu sebagai ilmu, insya-Allah dia insya Allah Allah akan campak sebanyak-banyaknya ilmu dalam hati kita dan kita insya-Allah terampun dosa-dosa kita. Walaupun kita sebelum ini tak sempat nak belajar tapi niat nak belajar juga walaupun dalam keadaan susah begitu maka Allah akan ampunkan dosa kita ya walaupun kita tempat kita lebih ruang lingkup yang lebih luas luas ya dulu dalam masjid je marilah ke majlis Siapa tak datang majlis ya, dalam konteks yang kecil ya sekarang ni majlis kita luas bila luas tu maknanya niat saja belajar ilmu kerana Allah kita dah dapat keampunan di sisi Allah wallahu alam kita tangguh dengan baca doa dan doa lepas tu kita tangguh dengan suatu uh, tasbih kafarah dan surah al asr a'udzu billahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم يا الله يا تهن كمي كمي دوسا yang, mereka adalah guru yang pertama buat kami. Mudah menjadikan sumbangan kami kepada mereka dalam sudut pahala. Allahumma ya Allah, jadikanlah seluruh kebaikan kami ya Allah mampu menyampaikan pahala pada ibu dan ayah kami yang kami sayangi ya Allah, yang kami rindu ya Allah. Mungkin di sana ya Allah, kami berpisah sebab berlakunya kematian yang hakiki ya Allah maka terpisahlah kami dengan mereka yang meninggalkan pada kami hanyalah kenangan dalam kehidupan kami. Jadi ya Allah, jadikanlah seluruh kehidupan kami dalam kebaikan dan dari kebaikan itu ya Allah, kau sampaikanlah ya Allah dalam bentuk keampunan dan pahala serta hadiah pada ibu dan ayah kami yang mereka itu adalah guru pertama dalam kehidupan kami ya Allah. Allahumma ya Allah jadikanlah kami orang yang baik dan saleh ya Allah. Sentiasa melaku-melakukan melaku, melakukan kebaikan dan membenci kemungkaran. Perbaikilah hidup kami ya Allah. Sentiasa merindui ilmu-Mu ya Allah. Bimbinglah hati kami ya Allah kerana hati kami dalam gersang dan kosong ya Allah jadi kau isi ianya rasa minat kami pada ilmu mu ya Allah jika nak dihitungkan ilmu mu ya Allah tidak akan kurang dan habis ya Allah maka sematlah ilmu yang ada di dalam hati kami agar kami dapat beramal dengannya ya Allah membantu kehidupan kami dalam ibadah kami menjadi lebih sempurna dan baik padamu ya Allah. Allahumma ya Allah berkatilah segala apa yang kami telah lakukan. Ampunkanlah kesilapan yang telah kami lakukan. Sama ada kami sedar ataupun tidak ya Allah. Jadi kehidupan kami yang mendatang ya Allah. Sentiasa diperbaharui dengan kebaikan. وأن بتمى تماه كبايكن وديبريك يا الله ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك اشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم إن شاء الله مرسلين bertemu lagi kita lain kali insyaAllah ya, mudah-mudahan memberi ruang ada peluang kepada kita sentiasa dapat memperbaharui iman dan ilmu kita. Mudah-mudahan kita dapat bertemu lagi insya-Allah. Wallahu alam, jumpa lagi dalam masa yang sama dan waktu yang sama di minggu hadapan. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi insya-Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.